ada kesorangan pun. Ya ada ke? Bersama CJ, Leslie dan Sai. Ni jap ke apa ke? Apa sahaja dah walaupun tau. Ya ke? Apa sahaja? Apa? Tapi kita boleh ke? Ya ke obat? Itu kesalahan lagi. Apa juga ya? Ha? Ya apa ke? Apa tu dia sanggup daripada orang kepada ialah? CJ The DJ Musim 1 is there in the site di Astro Prime, X TV dan Astro Go.